hala happy. Macam saya. Okey, tabur. Saya taburkan bawang goreng putih. Bawang putih goreng. Apa cakap terbalik? Bawang putih goreng yang saya prop tadi. Okey, dan sikit je lagi sos dia. Okey, dah siap untuk mak mertua. Ini pula kacang merah. Kacang panggang. Kadang saya pakai yus, kadang saya pakai ada satu lagi jenama tu, mackerel. Assalamualaikum. Good morning, sayang ibu. Yeay. Hala hala happy pa. Yeay. Tengok Aunty Susi. Syanya. Mandi.